smell, smell. Yekei kapatruom. Yekei kapatruom. Yekei kapatruom. Halo. Orang-orang ini jangan-jangan dia nak gerak lagi. Okay, para sini, para sini semua. Buat macam ni. I represent Lion Club of JP Taman Gaya. We are here today to share the joys of planting Ibakau seedlings together with the Green Earth Society. Citizen in this country, every citizen in this country should stand up together to do a service to our own country, to the Green Earth. We have to plant, to preserve the swamp, to preserve everything, to preserve the planet. We must do our service. Thank you very much. Okay, nice. Sini, adik. Mari. Unne mangala apre nikala unne manga nikala okarnga oke thumbs up Saya bagi pihak Green Earth Society mewakili pada Encik Shiva Kumar sebagai pengerusi Green Earth Society Persatuan Persatuan Bumi Hijau yang telah bergerak selama 6 bulan. Jabat kami adalah di Hotel Tropical Inch tingkat 14 nombor 4. Saya sebagai wakilnya mengucapkan ribuan terima kasih kepada kehadiran YB Haji Suhaimi dan ahli yang kuasanya yang dapat hadir bersama-sama pada majlis kita bagi pelancaran kita penanaman 300 pokok bakau di Tanjung Pia ini. Tujuan kita hadir di sini adalah semata-mata untuk melihat alam sekitar di bumi yang bertuah ini bersih daripada pencemaran, daripada organ-organ yang datang menerusi rongkang, parit dan udara. Kita mau lihat bahawa negara kita ini, bumi kita ini sentiasa dalam keadaan bersih. Sebab itu kita menubuhkan persatuan bumi hijau ini adalah semata-mata untuk membantu masyarakat supaya menyedari hakikinya bahawa kita mesti selamatkan bumi ini. Kita mesti selamatkan bumi ini kerana adanya bumi maka kita boleh hidup. Tanpa bumi kita tak boleh hidup. Sebab itu Nabi Adam dan Hawa dicampakkan ke bumi. Sebab apa? Kerana Allah SWT tahu bahawa bumi ini perlu dijaga. Siapa nak jaga bumi ini? Adam dan Hawa. Daripada generasi yang kita ada ini, inilah keturunan Adam dan Hawa daripada dan merebak ke serata dunia. Maka tujuan sebenar manusia dilahirkan di bumi adalah semata-mata untuk menjaga bumi ini. Kerana Tuhan tanya pada mana-mana pihak, gunung boleh jaga bumi? Tak boleh. Tanya yang lain,
boleh, tak boleh. Tapi manusia, kita, anak Adam cakap boleh. Sekarang kita boleh. Mesti boleh. Jaga. Boleh. Jadi, boleh. Saya mengucapkan terima kasih kepada YB yang dapat bersama-sama pada hari ini bagi menaikkan semangat kita sebagai orang persatuan yang menjaga bumi ini. Ya. Terima kasih YB dan saya minta kepada YB untuk memberikan ucapan semangat untuk persatuan ini. Terima kasih.